Mengenai gerak Malaysia, saya percaya pihak polis telah pun menyebutkan, tapi saya ingin menyebutkan sekali lagi bahawa melalui aplikasi Gerak Malaysia, pihak PDRM telah menetapkan 4 hari pergerakan merentas negeri dan sebagainya mulai besok pada 7 Mei 2020 sehingga Ahad 10 Mei bagi membolehkan orang ramai yang terkandas membuat perjalanan merentas negeri untuk kembali ke kediaman masing-masing ataupun daripada Kuala Lumpur ke kediaman mereka di luar daripada Kuala Lumpur atau daripada Kuala Lumpur misalnya untuk mengambil keluarga mereka yang terperangkap di kampung untuk dibawa balik ke Kuala Lumpur. Dan dari segi ketetapan yang telah pun dijadual yang dikeluarkan oleh pihak polis, esok 7 bulan dikhususkan untuk orang ramai yang terkandas di Kuala Lumpur untuk pulang ke kediaman masing-masing di negeri-negeri lain besok, sepanjang hari, 1 hari besok. Dan juga daripada Kuala Lumpur untuk mengambil keluarga, anak misalnya yang saya dah beberapa kali sebutkan, bila cuti-cuti mereka hantar untuk duduk di kampung, anak mereka duduk tinggal bersama datuk nenek mereka, tiba-tiba PKP dan anak mereka telah pun terlalu lama berada bersama dengan datuk nenek atau keluarga mereka di kampung, mereka nak mengambil balik anak mereka. Mereka dibenarkan untuk balik ke kampung untuk ambil anak mereka untuk bawa balik ke Kuala Lumpur. Permohonan perlu dibuat melalui Gerak Malaysia ini dan memaklumkan mengenai perjalanan mereka. Kalau mereka bertolak besok untuk balik hari ke Kuala Lumpur, pergi ambil anak dan balik hari ke Kuala Lumpur, mereka perlu memaklumkan kepada pihak polis melalui Gerak Malaysia ini. Tapi mungkin mereka ingin tinggal 1 atau 2 hari di kampung dan mereka boleh balik berdasarkan kepada jadual yang dikeluarkan oleh pihak polis. Katakan contoh mereka nak pergi ambil anak mereka di Pahang. Pahang telah pun ditetapkan tarikh untuk pergerakan daripada Pahang ke Kuala Lumpur. Kalau mereka balik besok, mereka mungkin boleh stay 1 atau 2 hari dan bawa balik anak mereka ke Kuala Lumpur berdasarkan kepada tarikh yang telah pun disediakan oleh polis. Tetapi kita menggalakkan supaya kalau boleh balik dan terus balik ke KL. Cuma mungkin kalau yang daripada tempat yang terlalu jauh, sebagai contoh daripada Kuala Lumpur nak ambil anak di Perlis, mungkin tak sempat nak balik, jadi kita benarkan. Tetapi mesti maklumkan melalui Gerak Malaysia tentang tarikh untuk mereka pulang ke Kuala Lumpur dan sebagainya. Mulai daripada 8 bulan pergerakan ke daripada negeri ke Kuala Lumpur ataupun di tempat kerja masing-masing lah. Untuk 8 bulan Mei hari Jumaat, pergerakan bagi mereka yang berada di Perak, Johor dan Kelantan, 3 negeri, bergerak serentak pada hari Jumaat kerana perjalanan masing-masing berbeza daripada Perak, daripada utara, daripada selatan, daripada Johor dan daripada pantai timur Kelantan. Manakala dari bagi negeri Perlis, Kedah, Pulau Pinang, Melaka dan Pahang, pergerakan mereka adalah pada hari 9 hari bulan Mei, pada hari Sabtu
9 hari bulan Mei. Manakala pada hari Ahad 10 Mei ialah bagi mereka yang berada di Selangor, Negeri Sembilan dan Terengganu.